Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Alhamdulillah kita bertemu lagi dalam 23 Ramadan. Perkongsian sepanjang bulan Ramadan ni kita seterusnya dan ke topik bagaimana kita boleh tingkatkan citation dan juga H index dalam kita punya profile bila kita dah berjaya menerbitkan artikel jurnal, yang mana artikel jurnal kita akan dirujuk, malah bukan hanya di view, malah akan di-download, akan dibaca, malah akan diambil petikan daripada dapatan ataupun penyelidikan untuk di-cite dalam penulisan, sehingga penulisan itu pula akan terbit. Bila artikel kita di-cite oleh satu-satu individu dan individu pula telah menerbitkan sama ada artikel jurnal ataupun tesis proceeding, nanti akan dikira dalam citation ataupun H index secara keseluruhan. Okay, kita mulakan perkongsian ni. Sedikit saya nak tunjukkan, saya tunjukkan yang saya punya, lebih kuranglah sebab nak bagi contoh. Okay, saya try yang saya punya yang biasa ni. Jadi ni account Scopus. Okay, ini saya punya maklumat yang terdahulu lah, tak adalah update. Okay, kalau kat sini dapat dilihat bahawa H index ada 11. Okey, jadi kalau nak tahu macam mana kiraan formula dia, kalau H index ni 11 artikel ada minimum 11 citation. Apa maksud dia? Katakanlah saya ada 43 dokumen, bukan katakanlah, ni memang betul bacaan dia. Saya ada 43 artikel yang berindeks Scopus, 43 artikel berindeks Scopus. Jadi 11 artikel daripada 43 ni dah ada 11 citation. Jadi katakan macam mana maksimum saya boleh dapat. Okey, maksimum kira macam ni. Macam mana saya nak dapat 43 H index jika semua 43 ni ada minimum 43 citation, baru dapat 43 H index. Dalam kes ni saya dapat 11. Bagaimana dapat 11? Kerana 11 artikel, 11 artikel daripada 43 ni dah ada 11 citation. Maksudnya artikel 1 dah ada 11, artikel 2 ada 11, artikel 3 ada 11, sampai yang ke-11 ada 11, artikel ke-12 ada 9. Jadi tak boleh lah nak dapat 12 citation. Kalau nak dapat 12 citation, at least minimum 12 artikel dah ada 12 citation setiap satu. Dapat 12 citation. Jadi dalam kes ni saya boleh dapat paling tinggi H index adalah 43, dengan harapan 43, iaitu semua artikel at least semua setiap satu dah ada 43 citation, barulah kita kira dapat 43 H index. Jadi kat sini mementingkan kualiti. Justru kalau kita ada 10 artikel, katakanlah ada 10 artikel, katakan 11 lah senang. Katakan ada 11 artikel, tak banyak, ada 11 je. Okey, tapi 11 artikel tu dah dapat lebih daripada 11 citation setiap satu. Artikel 1 ada 14, artikel 2, artikel yang terakhir yang ke-11 pun ada 11 citation. Jadi dia punya H index dia 11. Katakanlah paling minimum 50 citation, tetap dikirakan 11 sebab artikel dia ada 11 artikel dia ada 11, maksimum H index yang boleh dapat adalah 11. Itu sangat penting lah kat sini. Kalau kata nak dapat H index banyak, kena ada banyak artikel. Katakanlah artikel pakcik dia 43, jadi semua artikel pakcik tu setiap satu ada 43 citation, jadi dapatlah 43 H index. Itu nak faham tentang kiraan macam mana nak hitung berapa H index. Sebab tu kalau orang tanya berapa H index, maksudnya kita kena rujuk. Contohnya dia tanya H index Scopus, jadi kita buka account Scopus. Scopus tu dapat detect berapa banyak artikel yang berindeks Scopus yang kita ada. Jadi daripada artikel tu berapa banyak citation. Jadi kalau kumulatif citation tu akan represent untuk H index. Okay, ini contoh di Publon. So Publon artikel saya ada 90 artikel dalam Web of Science. Jadi 90 artikel. Jadi ada H index 6. Maksudnya daripada 90 ni cuma ada 6 artikel yang saya dapat 6 citation. Tak banyak lah. Jadi saya punya citation saya pun memang tak banyak. Cuma ada 163. Jadi ada 6 artikel yang ada at least 6 citation. Maksudnya ada lagi artikel tapi mungkin ada 4 citation tak. Jadi kalau secara maksimum daripada 90 artikel ni cuma ada 6 artikel yang dapat 6 citation. Jadi kalau saya nak dapatkan 90 H index, saya kena pastikan semua 90 artikel yang berindeks Web of Science ni pastikan dia orang dapat 90 citation, baru dapat 90 H index. Okey, jadi formula berbeza-beza. Scopus lain, Publon lain dalam Web of Science.
Malah Google Scholar pun lain. Okey, Google Scholar saya kat sini dapat detect saya ada 19 H index. Macam mana kira 19 H index tu? Okey, saya ada artikel sebanyak, okey kat sini dalam saya ada berapa? Saya ada 237 artikel andaikan Kita ada 237 artikel. Daripada 237 ni 19 artikel. 19 artikel saya dah dapat 19 citation. Jadi dapatlah 19 H index. Jadi kalau saya nak dapat maksimum, macam mana nak dapat 237 H index? Kena pastikan semua 237 artikel ada minimum citation sebanyak 237 citation. Baru dapat H index 237. Ni nak faham berkaitan dengan citation dengan H index. Jadi kita sebagai researcher, pensyarah baru ataupun postgrad, kita kena ada terbit artikel jurnal. Okay, lepas terbit artikel jurnal dan artikel kita akan dirujuk citation. Bila artikel dah banyak, citation dah banyak, nanti akan ditanya, akan dihitung H index pula. Jadi syarat untuk dapat H index, kita kena ada artikel jurnal yang dah terbit dan artikel kita dah mula ada citation. Okey, ada 20 tips and tricks untuk tingkatkan citation H index. Ini tambahan lepas kita faham kenapa kita perlu ada citation dan H index dalam penghasilan artikel jurnal. Kita seterusnya ada sedikit perkongsian ilmu untuk berkaitan bagaimana nak tingkatkan kita punya citation dan H index. Yang pertama, pertimbangkan untuk terbit di open access. Tarik ramai view, download, citation dan marketing dan sharing. Jadi bila artikel kita open access, negara-negara tertentu yang tidak ada akses, dan kita pun kadang-kadang contohnya di universiti adalah library yang akses. Tapi kalau macam sekolah, dan kalau macam ada beberapa college yang tak ada mampu dari segi faktor kewangan, mungkin tak ada kemampuan untuk akses, jadi dia tak dapat nak download artikel-artikel di top publisher contohnya. Jadi bila artikel itu di open access, semua satu worldwide, jadi ada internet je semua boleh access, tak perlu masukkan username dan password, kita straight away kita boleh terus download. Jadi bila artikel orang senang mudah untuk download, jadi itu dia akan dirujuk. Jadi kalau senang untuk di download, maka semua orang akan download. Bila orang download, orang akan baca. Bila orang akan baca, orang akan cite. Jadi penting kita sebelum nak cerita H index, kita kena dapatkan citation. Jadi bila nak dapatkan citation, syarat pertama orang jumpa artikel kita dulu. Kalau selagi orang tak jumpa artikel kita, selagi tu tak ada citation. Dah jumpa tak boleh download pula. Okey, kita kena dapatkan download. So bila dah download baru boleh baca dan cite. Itu nombor satu. Poin nombor dua, terbit artikel di jurnal berindeks Web of Science dan Scopus. So dalam era sekarang ni, bukan hanya kita saja kena terbit dekat berindeks Scopus dengan Web of Science bagi tujuan syarat pengraduat, malah supervisor pun dah galakkan untuk kita sendiri baca artikel yang berindeks Web of Science Scopus yang dari segi quarterly 1 ataupun Q2, Q3 ataupun Q4. Yang in term dalam kes ni kita kata artikel yang berkualiti. Jadi bukan kita saja nak submit dekat jurnal Q1, tapi kita sendiri kena baca jurnal Q1 dan kita akan cite Q1. Jadi bila dah ada trend, dah ada permintaan yang itu, kita nampak bahawa ada peningkatan yang tinggi dari segi orang nak hantar jurnal yang Q1 ataupun Web of Science dengan Scopus, malah untuk di view dan di download pun ada peningkatan. Jadi dengan adanya peningkatan ini, kita pula berjaya dapat terbitkan artikel Scopus, malah kita akan juga dapat view, download dan citation yang tinggi. Nombor tiga, sebagai seorang penyelidik postgrad, kita kena wujudkan account. Ini account orang kata CV sebagai seorang researcher and in term of penerbitan artikel. Yang pertama Publon daripada Web of Science. Okey, Scopus. Okey, kita memang kena buka Scopus. Okey, OCID. Yang ni pun kita kena buka. Dimension, Google Scholar, ResearchGate, LinkedIn. Jadi semua ni kita kena mampu buka akaun ni sebab inilah pentingnya untuk tempat platform untuk perkongsian ilmu, orang cek latar belakang kita, untuk linkkan artikel kita, dapat tahu artikel dah terbit ke belum, ada orang rujuk tak, ada orang view tak, ada orang download tak. Jadi untuk platform berkongsi ilmu, jadi orang kenal kita, dia orang nak identify expert dalam satu-satu area. Jadi penting bila kita dah ada account, bila orang pun akan search melalui kita, bila orang dah, contohlah orang berminat dengan artikel kita, next dia akan Google nama kita, jadi temukan dekat account ni, jadi dia boleh detect lagi artikel-artikel yang lain. Bila jumpa artikel-artikel lain, dia akan buat perkara yang sama dan baca dan cite. Okay, yang keempat, tajuk yang sedang hangat diperbincangkan. Jadi orang akan mula gunakan Google search ataupun search engine pencarian. Biasanya orang akan cari benda-benda yang dia nak cover, dia nak tahu. Contohlah dia nak tahu macam mana nak faham tentang teknik sampling. Jadi dia berkatalah how to calculate how to measure sampling technique.
Ataupun type je sampling teknik, dia type kat Google. Jadi memandangkan kita buat satu artikel, kita buat artikel how to measure atau how to decide sampling teknik, and how to decide sampling teknik, itu tajuk artikel kita. Orang pun type, ada yang spesifik lagi, how to identify atau decide teknik sampling. Jadi orang akan temu artikel kita. Jadi sangat penting tajuk yang kita nak propose dalam artikel adalah tajuk yang orang sedang cari dalam sistem pencarian. Okey, yang paling penting keyword tu lah. Keyword tu ada supaya orang akan temukan artikel kita merujuk pada tajuk, abstrak dan keyword. Jadi penting, kalau penting tajuk, abstrak dan keyword tu memainkan peranan. Pemilihan kata tu dalam merujuk pada orang yang sedang mencari. Permintaan ada kat situ. Okey, tajuk artikel memainkan peranan penting dalam menemukan carian artikel yang aktif permintaan yang boleh gunakan Google Trend. Jadi untuk mengingatkan hot topic yang tajuk yang menjadi permintaan yang tinggi, penyidik juga boleh gunakan application dalam Google iaitu Google Trend. Google Trend ni boleh tengok, okey, kita boleh measure by country, boleh tengok worldwide, boleh tengok tempoh masa, okey, nak tengok dalam 12 bulan, melibatkan semua worldwide. Ada beberapa idea perkataan atau tajuk yang kita nak propose untuk jadikan artikel. Jadi kita tak tahu pemilihan kata atau keyword yang bersesuaian. Jadi bila guna Google Trends, kita boleh tahu apakah perkataan yang banyak orang cari sedang nak rujuk tentang satu-satu perkara. Jadi bila orang banyak nak rujuk satu perkara, orang akan buat search. Bila orang akan search, dia akan temukan artikel kita. Jadi kita nak make sure bahawa itulah perkataan yang sedang dicari, di-explore oleh seorang researcher ataupun pelajar dan akhirnya akan menemukan artikel kita. Okey, peringkat pertama sangat penting, menemukan atau view. Tanpa ada menemukan dengan view, kita tak bermimpilah untuk dapat citation. Lepas view, dia akan download, dia akan baca. Lepas kita baca, baru dia akan refer certain maklumat dan dia akan cite. Lepas dia cite, dia akan terbit. Jadi langkah pertama tu sangat penting. Okey, yang seterusnya, yang keenam, alignment tajuk, abstrak dan keyword. Macam Pakcik sebutkan tadi, itu sangat penting ya. Jadi kadang-kadang orang matching, searching keywords tu match dekat tajuk, abstrak dan keyword. Nombor 7, pastikan nama penulis dengan betul serta nama affiliation, itu nama universiti, organisasi tulis dengan nama penuh dan lengkap. Make sure kita tulis nama penuh dan nama institusi atau affiliation pun nama penuh. Jangan gunakan bahasa singkatan. Okey, jadi make sure bahawa bila kita dah ada banyak artikel, dia akan konsisten. Jadi bila akaun kita dah wujud, akaun tu mudah baca sebab kita konsisten guna nama yang sama, kita konsisten nama affiliation. Jadi senang untuk orang kata Publon tadi, Web of Science tadi kan, Scopus tadi, dia akan dapat detect kita. Sebab kerana semua artikel yang masuk dalam Publon dengan Scopus akan di-update secara automatik. Online punya version akan detect yang ini akaun siapa. Jadi gunakanlah nama penuh dan juga affiliation yang betul. Okey, pastikan nama anda sebagai penulis artikel tulis dengan konsisten. Ini pun sama, kadang-kadang banyak tukar nama pena. Nama saya sendiri pun sekejap saya pakai Nurul Fazli bin Habidin. Ada yang tak letak bin, Nurul Fazli Habidin. Ada yang saya terbalikkan jadi Habidin Nurul Fazli. Jadi Habidin NF. Jadi tak konsisten. Kalau boleh konsisten lah. Macam saya konsisten daripada dulu. Memang nama saya letak je. Kalau tak ada isu, saya letak Nurul Fazli Habidin. Yang saya tak letak Habidin Nurul Fazli. Saya tulis je Nurul Fazli Habidin, tak ada bin. Jadi biarlah orang kata jurnal punya editor yang akan setting, tapi saya akan tulis nama saya macam tu, Nurul Fazli Habidin. Kadang-kadang dah terbiasa isi borang mana-mana pun lupa nak letak bin, dah biasa tak Nurul Fazli Habidin. Okey, menganalisis corak citation dalam bidang anda. Jadi kita kena investigate, okay, dalam bidang kita kena tahu kita punya bidang duduk dekat jurnal mana. So kita dapat tahu guru-guru sifu-sifu kita, siapa sekali-sekala rujuk artikel dia. So kenapa artikel dia ramai orang cite. Jadi kita kena belajar dengan orang yang nak percaya. Jadi bila dia dapat artikel yang banyak citation, kita follow lah, kita pun ikut cara dia. Kalau dia tulis artikel macam tu, kita pun ikut. So ini adalah satu peringkat awal untuk kita belajar, kita untuk melihat permintaan. Dan kena faham dalam urus niaga perniagaan. Dan kita memang tengok apa yang customer nak, itu yang kita produce. Sama juga dalam artikel jurnal, apa yang sedang orang cari, ada perkara yang ingin dibaca, ingin diketahui. Jadi perkara itu yang kita kena tulis artikel, seterusnya akan meningkatkan citation. Jadi kita dapat tahu trend. Semasa sekarang paling banyak orang buat site, tajuk ataupun berkaitan dengan apa. Jadi kita kena ambil tahu yang tu. Okey, usaha yang pelbagai untuk pastikan artikel jurnal anda boleh dibaca. Buatlah macam mana pun perkongsian kan, bagi link ke dan sebagainya, social media ke, dekat email ke, grup WhatsApp. So kita nak yang pertama platform kita nak berkongsi ilmu, orang buka kita punya artikel jurnal. Dan jadi kat situ orang mula baca dan akan seterusnya akan buat
citation. Jadi fikirkan bagaimana untuk menarik orang menemukan artikel kita. Kadang-kadang kita tulis terbit artikel, kongsi kat grup WhatsApp tempat kerja ataupun kawan-kawan dalam bidang yang sama ataupun research group supaya orang tahu bahawa kita dah terbit artikel. Bukan kita nak tunjuk kita bagus atau tidak. Itu adalah perkongsian. Kita kongsi nota, kongsi ilmu. Itu bukanlah satu benda yang riak. Jadi orang tahu, bagus, nanti free-free dia orang akan baca. Nanti dia, mana yang sama-sama macam syarah, dia akan forward dekat student. Jadi manfaat jariah tu makin meluas. Jariah ilmu tu, perkembangan ilmu tu makin meluas. Jadi jangan takut untuk berkongsi. Jangan ada rasa macam nak nunjuk-nunjuk. Tidak. Berkongsi artikel tu bagi saya okey. Itu berkongsi ilmu. Okey, yang ke-11, promosikan artikel jurnal anda seawal mungkin. Kadang-kadang artikel jurnal ni kadang dia impress, kemudian forthcoming. Maksudnya artikel tu dah di-online kan, tapi belum ada spesifik volume number ataupun page number. Biasa page number lah, volume number tu depends. Ada yang dah ada yang belum. Jadi artikel tu dah start online. Walaupun belum fully publish online sebab belum ada page number, kita dah boleh share dekat kawan-kawan dah. Jadi kalau share kat social media dan sebagainya, at least mulakan pemasaran ataupun war-warkan artikel kita seawal forthcoming ataupun impress. Okay, 12, memperkasakan impak artikel, bagaimana nak self promote di social media. Okay, kadang-kadang kita buatlah satu story ke, buat satu cerita status, kemudian kita bagi maklumat, okay, maklumat lanjut boleh rujuk dekat artikel jurnal. Jadi kita buat sharing ataupun share dekat social media supaya orang akan dapat juga. Jadi kita kena ada promote. Bagi saya kalau nak promote benda tulisan artikel sini tak ada masalah. Baik, itu kita akan tulis. Kalau dapat komen pun tak apa, kita dapat konstruktif komen untuk tambah baik. Aktif promosikan dan berkongsi artikel jurnal dengan pegiat sama ada grup WhatsApp atau Telegram atau email. Jadi kalau dapat dah terbit artikel tu share lah dengan kawan. Lagi-lagi yang positif dan sebagainya. Okey, yang mana kita time kita terbit kita akan share kat kawan kat grup WhatsApp ataupun Telegram. Besok lusa kawan kita terbit pun dia akan share kat Telegram. Niat untuk berkongsi ilmu, bukanlah niat benda lain. Okey, perancangan masa submission. Okey, kadang-kadang tulis artikel ni kadang-kadang mengambil masa yang lama. Kadang terbit dekat 2 tahun. Jadi kalau kita semua nak terbit 2-3 tahun, jadi tahun pertama dan tahun kedua ni tak ada citation. Jadi kena mulakan dalam penulisan artikel, very good plan. Mungkin kena mulakan dengan kuantiti. So kena terbit dulu artikel berapa tahun ni. Kemudian tahun depan bawa hantar dekat top publisher, bawa hantar secara konsisten. Jadi kita punya citation akan bermula bergerak dengan cepat. Maksudnya mula dengan cepat. Tak perlulah tunggu 3 tahun akan datang baru mulakan citation. Jadi kena ada plan dan strategi bagaimana nak terbitkan artikel untuk peringkat permulaan, kualiti dan kuantiti. Maksudnya hantar artikel yang banyak pada peringkat awal walaupun jurnal-jurnal itu cuma berindeks rendah. Okey, masa yang sama kita tulis juga artikel yang berindeks tinggi. Jadi benda tu berjalan sekali. Boleh cite dari diri sendiri. Orang kata boleh tak cite Nurul Fazli? Boleh tak saya nak publish artikel, saya cite diri saya sendiri? Boleh dengan kuantiti yang minima dan juga dalam perkara yang betul. Jangan saya cite benda yang tak betul. Jadi perkara tu memang betul. Okay, saya memang ada kira jumlah size sampel dekat otomotif. Jadi saya nak buat research macam mana nak tentu populasi, saya cite diri saya sendiri. Itu tak apa. Sebab benda tu memang wujud dalam bentuk penulisan bahawa saya cite tu daripada saya punya thesis ataupun daripada artikel jurnal. Okay. Kemudian boleh cite rakan dalam bidang yang sama. Okay, kita kena support juga universiti kita dan cite juga kawan-kawan kita. Kadang-kadang sebelah bilik kita bidang yang sama, kita boleh cite jugalah untuk KPI. Esok-esok lusa dia pecah kaca, pecah gelas lah. So dia pula nanti tulis artikel, dia pula akan cite kita. Itu penting kadang-kadang kita nak support each other. Lagi-lagi dengan kawan-kawan, sahabat-sahabat di postgrad, di pensyarah-pensyarah department ataupun apa-apa berkaitan lah, kawan-kawan kita nak tunjukkan link dalam bidang yang sama. Okey, cite pakar. Okey, kadang-kadang kita penting. Orang nak tengok kualiti artikel kita adalah melalui material. Material adalah sumber fakta. Jadi kita cite dengan orang yang pakar. Bila cite dengan orang pakar, orang suka tau baca artikel dengan author-author yang nama-nama besar dalam citation. Jadi bila orang start baca dan download, dia akan meningkatkan citation. Okey, citation artikel yang terbit top publisher. Sekarang macam-macam dengan jurnal-jurnal yang fake dia dengan predatory. Jadi orang dah takut nak hantar jurnal-jurnal bukan-bukan. Jadi semua orang ke top publisher sekarang. Jadi top publisher mempunyai high reputation dengan kualiti, dengan etika yang baik. Jadi ramai penulis-penulis otai-otai akan tulis dekat top publisher. Jadi dah sampai masanya kita kena terbit kat top publisher. Seterusnya bila ramai orang rujuk, orang akan cite. Jadi orang yang baca dekat top publisher ni artikel dia baik-baik. Jadi orang yang baik-baik juga akan citation kita. Jadi dia akan meningkatkan gandaan dalam
citation. Okey, kemudian varietykan dalam penulisan. Jangan buat artikel jurnal penyelidikan atau original je, iaitu ada method analisis. Jadi ada satu artikel yang tanpa perlu ada data dan analisis. Di peringkat awal, jadi dah boleh tulis artikel konsep dalam konteks conceptual, literature review, general review, malah short communication. Jadi bila semua apa yang kita belajar, apa yang kita tulis dalam tesis, kita keluarkan jadi artikel, jangan fikirkan bahawa nanti dulu. Tak. Bab 1 sendiri pun dah boleh publish artikel. Bab 2 pun banyak dah boleh publish artikel. Jadi terbitlah artikel bersifat tanpa data, literature review conceptual, general review malah pun short communication. Okey, 19, turut terbitkan artikel dalam bahagian atau bab metodologi. Ingat paling ramai sekali orang yang tulis buku metodologi banyak dapat citation. Orang yang menulis artikel jurnal bahagian metodologi memang ramai peminat dan akan ramai citation. Jadi pertimbangkan untuk tulis artikel how to collect how to strategize data collection, how to calculate sampling size, what the assumption of analysis, and what the argument to study mixed method. Jadi semua perkara-perkara tu boleh dijadikan satu artikel. Okey, appendix. Ini memang saya buatlah. Jadi kalau saya ada setengah-setengah instrumen, soal sidik, soalan interview ataupun senarai semak, saya letakkan appendix ataupun attach dalam saya punya artikel sebab orang akan replikasi. Bila orang replikasi, orang akan guna soal sidik saya contohnya, so dia akan tulis artikel dan dia akan publish. Jadi artikel saya sentiasa akan dirujuk kerana orang yang baca akan tahu yang pioneernya kita. Kitalah orang pertama yang tulis terbitkan artikel soal sidik itu, dan soal sidik itu akan digunakan secara seluas-luasnya dan akhirnya dia akan cite dan dia akan publish juga kitaran supply chain yang sama. Jadi 20 perkara, make sure you all boleh ambil 20 perkara tips ni untuk meningkatkan citation dan HDAC. Penting untuk masa depan kita, untuk postgrad, untuk apply jadi pensyarah ataupun nak jadi konsultan nanti keesokan hari, saya ingat 27 Ramadan kita ada tajuk bagaimana apa peluang-peluang seorang postgrad ataupun pensyarah untuk involve dalam kerjaya R&D. Jadi apa benda bentuk-bentuk kerjaya R&D. Jadi bila untuk memenuhi kerjaya R&D ni kita sendiri kena proof. Nak jadi konsultan, nak jadi freelance pun kena proof bahawa kita dapat menghasilkan beberapa artikel jurnal yang baik, berkualiti, seterusnya. Dan kita tahu macam mana nak strategize untuk tingkatkan citation dan HDAC. Kerana sekarang ni nak minta kerja pun orang akan tanya total citation dengan HDAC. Okey, semoga perkongsian sedikit macam mana nak hitung H-index dan nak faham apa itu citation. Seterusnya 20 tips and tricks tingkatkan citation H-index. Okey, terima kasih dengan komitmen dan tempoh masa yang diberikan untuk belajar tentang topik hari ini iaitu citation dan H-index. Mana yang kurang dan silap tu daripada Pakcik. Okey, Pakcik mohon maaf. Okey, terima kasih semua. Kita jumpa untuk siri akan datang untuk Ramadan yang seterusnya. Okey, terima kasih semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.